So video kali ni sangat-sangat korang kena tengok sampai habis sebab kita nak expose secara shadow lah, secara bayang-bayangan yes. tentang seorang founder, influencer yang famous yang juga laki-bini. Apa yang mereka buat, mereka menjual barang kosmetik, barang-barang kecantikan. Tapi video kali ni kami nak tekankan bahawasanya dekat mana-mana ada dark side. Tapi kalau korang tak buat korang jangan terasa lah. Jangan terasa. Jangan rasa macam kita nak expose korang. Tetapi apa yang berlaku ni, secara ringkasnya, kejap lagi kita nak tunjukkan seorang wanita yang kita kenal daripada social media. Dia pernah bekerja dekat dalam satu company cosmetic famous ni. Dia datang dan dia, dia bagi tahu betapa pundeknya bos dia. Ini hanyalah warning kepada mereka yang buat perkara begini. Kalau korang tak buat, jangan triggered. Okay? Kalau korang buat, ini warning untuk korang. Kami tahu company mana and kami tak nak bagi tahu sekarang, ini adalah warning saja. Make sure korang jangan buat lagi Lepas Berhenti ini. Kalau kita dapat tahu perkara ni berlaku lagi sekali Kami akan expose Company mana Kami akan expose Siapa dia Sebab Ya itulah Yang tak, BGTV buat Tak kira lah Kalau kau tu kaya ke tak Kalau kau diskriminasi kan Orang bawahan Staff Kau adalah manusia Paling kejam So apa lagi tunggu Jom tengok video ni sekarang hmm. you don't? Hai, Assalamualaikum. Uh, saya Mira. Umur saya sekarang 29 tahun. Saya sekarang tinggal di KL. Memang asal kat KL pun. Uh, asal dari KL. Jadi, hari ini saya saja nak kongsikan pengalaman saya lah. Uh, nak cerita as pengalaman pun tak seronok sebenarnya sebab dia bukan something yang something yang indah. Okay, sebab saya jadi agak traumatized juga. Lepas tu nak minta kerja, saya jadi takut sangat. Sebab saya takut kalau berulang sekali lagi, dapat majikan macam tu lagi. So, saya hampir, uh, okay. Saya, saya, saya hampir diambil kesempatan oleh majikan saya lah. Yang mana kita fikir dia bagus, baik, kan. Kita hormat dia, okay. Tapi tak sangka dia, dia boleh buat macam tu. Okay, jadi uh, saya asal family biasa saja. Tak senang sangat, tak susah sangat. Cukup makan Alhamdulillah uh, Membesar dalam keluarga yang saya sederhana Kami ada lima orang adik-beradik uh, Kalau ikutkan saya yang paling, paling loser lah Ha, kerja tak bagus sampai biar biasa saja asyik tukar kerja saja pelajaran pun biasa biasa saja tapi bolehlah kalau saya nak apply kerja tu so far tak ada masalah lah nak dapat cuma apa yang jadi masalah tu bila kita kerja satu tempat tu tak dapat nak kerja lama sebab rasa tak tak serasi kan uh, tambah pula sebab kita nak cari kerja nak kerja lama kalau boleh sebenarnya kan tak nak tukar-tukar tapi sekarang ni kebanyakan company yang saya apply lah dia nak ambil pekerja kontrak by kontrak saja tak ada dah lagi nak ambil permanent kan jadi bila tiap kali renew kontrak tu pun, kita berfikir juga ah, berbaloi ke tak berbaloi long term kat sini tambah pula dengan environment dia memang macam tak sesuai dengan kita kan tapi kita hadap je lah sampai satu masa berhenti umur 29 tahun ni saya dah kerja dekat 5-6 tempat kerja lah sebab asyik cari tempat kerja yang sesuai, kan kadang gaji dah okey, tapi uh, bos tak okey. Kadang bos okey tapi... Kawan-kawan pula tak okey... Kan... Macam sebelum ni saya... Antara kerja yang saya rasa... Okey... Boleh lama... Uh, saya kerja as promoter lah... Uh, dekat... Uh, butik pakaian... Kat situ boleh kerja lama lah... Sebab tak ada pressure... Kawan-kawan pun okey... Bos pun okey... Cuma... Dia punya culture tu... Bukan macam saya nak lah... Uh, kita, kita suka kerja yang sibuk... Sibuk... Sana ke sini... Suka macam tu kan... Then... Pernah juga saya kerja... Aa, sebagai admin di company swasta. Okey, kat situ dapat sibuk macam yang saya suka. Sibuk ke sana ke sini, buat kerja sampai lupa lunch. Tapi masalahnya kawan-kawan pula toxic macam suka cakap belakang sampai sampai saya kena marah dengan bos atas perkara yang saya tak buat tapi sebab bos dengar apa yang Michaelik cakap pasal saya padahal kerja saya buat dah dengan bos-bos sekali teracun dengan environment toxic kawan-kawan tu jadi saya tak seronok lah kerja macam tu saya keep lagi cari kerja lain cari kerja lain saya fikir itu dah cukup teruk dah rupanya ada lagi teruk yang saya tak pernah terfikir sama sekali tak pernah terfikir sebab kita fikir nak kerja-kerja je, tak pernah pula macam terbayang nak ada hubungan dengan majikan ke kan. So, sampailah satu hari ni, uh, saya cuba apply satu position. Uh, biasa saya apply kerja kosong ni, tengok iklan, website, yang ni saya cuba melalui kawan. Kan kawan cakap sini ada position, try lah. Saya pun tak yakin sangat sebabnya satu company tu je dah memang famous, staff dah ramai kita ni macam bilis-bilis je nak apply kan macam blur-blur je nak apply tapi cuba je lah kan Alhamdulillah dapat pula ha, saya hantar resume ni ha, saya pas kat kawan je dan kawan cakap ha, uh, dia panggil interview lah ha, okey lah macam tu dah pergi interview interview pun simple je time tu rasa macam tak dapat pun so macam ni kita tak expect kan company famous macam tu kan mesti dia ada better candidate kan dapat pula company ni dia punya founder dia adalah suami isteri ah yang buat kosmetik ni lah kan kalau kebiasaan kita tengok pun uh, biasa wife lah yang ke depan isteri dia lah yang ke depan promokan produk apa semua biasa yang suami ni dia lebih pada uruskan staff kami-kami ni kan Ha, sebab tu je agak rapat lah dengan kami. Apa yang saya suka pasal kerja dekat company ni. Okay, satu sebab memang bos rajin buat event. Lepas tu selalu jemput artis-artis kan. Memang tiap kali event mesti ada artis lah. Kadang artis yang ni kan besok-besok ada artis lain pula. And semuanya memang artis ada nama lah. Saya pun jadi excited lah. Kan walaupun sibuk, memang event selalu sangat kan. Tapi tak apa, saya memang minat macam tu. Memang walaupun sampai apa orang kata, kerja orang lain pun saya buat juga sebab minat. Okay, walaupun rasa macam kadang upah tu tak selari dengan kerja yang saya buat. Tapi okeylah saya boleh bertahan sampai setahun lebih tu. Means uh, memang saya sesuai lah uh, kerja dalam environment macam tu. Orang kawan macam tu, bos-bos saya rasa okey kan jenis tak sombong, ambil berat pasal staff dan uh, kawan-kawan pula. Kawan-kawan uh, pun okey lah pada saya tak tak buat saya rasa macam nak berhenti kerja macam tempat kerja sebelum ni kan. Uh, sportif semua positif lah uh, macam kalau beli makanan pun kadang saya tak payah cakap orang tanya nak lunch apa boleh kirim-kirim kan uh, itu uh, rasa macam family lah and bab kerja, bab kerja tu kadang ialah kadang orang main pas Pas pun saya tak terasa. Sebab so, kita dah rasa seronok, rasa rapat kan kerja dengan diorang. Kalau saya nak minta cuti pun kadang, -kadang saya cakap je. Ada masa je orang boleh cover lah. Ada masa kebanyakan masa saya lah yang cover kerja diorang kan. Kalau jalan cuti ke apa. Ha, so itu yang buat saya lama nak kerja dekat situ. Okay, tak ada sikit pun perasaan macam terlintas sikit nak berhenti pun tak ada. Tak ada diorang, bukan jenis cakap belakang ke, toxic ke kan. Ha, so itu permulaan lah. Ha, permulaan permulaanlah pada saya untuk tahun yang pertama tapi okey ha, tapi lepas satu kejadian ni dia buat saya rasa membuat buat sangat rasa nak berhenti kerja memang kalau boleh saya tak nak pun jejak kaki masuk ofis tu pandang muka ofis ke ofis mate ke apa tah lagi pandang muka bawah saya memang saya tak nak dalam ramai-ramai kawan saya dekat uh, tempat kerja ni uh, antara yang saya rapat seorang ni uh, ada seorang office mate lelaki ni lah okay? uh, dia rapat dengan saya tapi dia lagi rapat dengan bos lah sebab dia dalam kerja kan uh, rapat tu macam mana macam bos cakap apa pun je ikut je uh, yelah kita as pekerja memang kena ikut lah cuma uh, memang most of the time antara kami ramai-ramai ni yang kawan saya lelaki ni lah uh, lebih rapat rapat dengan bos saya pun tak pastilah apa yang dia dia rapatkan ke kan sebab kalau nak kata pasal kerja workload dia bukan yang paling banyak lepas kejadian yang saya nak cerita ni yang saya tahu bos saya ni jenis macam mana, saya tahu kawan lelaki saya ni jenis macam mana yang selama ni memang saya tak sangka pun sebab saya anggap macam kawan rupanya dia, dia ada something yang dia plan di belakang saya dengan bos yang berniat tak baik pada saya yang mana lepas tu buat saya rasa macam sangat sangat terganggu Okey. dalaman saya terganggu perasaan saya terganggu fikiran saya terganggu uh, ada satu itu event um, yang event ni lah menjadi punca kenapa saya berhenti, pilih untuk berhenti daripada kerja dekat company ni ok, macam biasa tiap-tiap bulan memang kita orang hampir hampir setiap bulan memang bos rajin organize event ok, suruh kita orang handle tapi uh, event yang satu ni memang kita buat grand sikit uh, bos uh, rent tempat dekat hotel 5 star kita orang bermalam pun event tu buat kat situ bermalam pun dekat situ juga ok, untuk 2 hari tu so uh, awalnya awal-awal tu saya tak perlu terlibat pun dengan uh, event ni, launching produk ni kan. Uh, saya ada kerja saya lain, uh, saya buat macam biasa dan kawan-kawan busy-busy dengan uh, event ni dah dekat dengan hari event tu dalam 2-3 hari sebelum event tu barulah member saya yang lelaki ni dia bagi tahu Mira ni bos nak kau join okey so kita pun macam lah kenapa pula nak kena join kan okey je sebelum ni kan tapi yelah kita memang suka terlibat, suka sibuk-sibuk ni so saya volunteer je lah. Saya tak kisah pun kan. Dan uh, memandangkan saya yang bawa kereta pada hari event tu jadi memang saya fikir yang memang sajalah kot bos nak saya tolong bawa barang ke kan sebab memang kebanyakan event pun saya bawa kereta uh, cuma sepatutnya untuk event yang ni ada another girl my friend yang uh, dekat position tu tapi dia tak dapat join so saya fikir oh, mungkin sebab tu kot bos nak saya jual replace tempat dia so saya ok je lah kita pun sebelum hari kejadian tu uh, kita load barang time tu saya tak nampak bos saya uh, saya je sibuk dengan barang barang, uh, untuk setup buat apa semua, And then yang kawan-kawan saya pun semua sibuk, sampailah hari event, kita orang memang sampai macam tak ada rehat langsung, waktu tu pun saya masih lagi tak nampak muka bos ok, so tak takpelah, uh, first day tu settle dah, memang letih tu tak payah cakap lah, letih sangat, macam tak boleh nak berfikir, masuk second day tu, uh, letih tu dah belakang kira, sebab saya tak sangka pula ada ada kejadian yang lebih teruk daripada tu. Okay, memang tak terfikir langsung lah sebab fikir lepas event, kita nak relax je lah kan, nak have fun kawan-kawan. Lepas uh, event pertama, hari kedua tu, uh, member saya signal cakap, malam ni bos uh, nak buat party. Uh, okay lah, sebab dah hari ada uh, sebelum event tu pun dah sibuk sampai event sangat sibuk, jadinya make sense lah kan kita nak celebrate kan. Sebab kira besar juga event tu. Jadi saya agak terkejut lebih bila last minute baru saya join. So, malam tu kita dah kemas-kemas, dah letak barang dalam kereta. Kita pun uh, pergi. Saya pun pergi ikut je lah uh, kawan saya tunjuk jalan kan. Kita ingat kat luar pun dekat bar hotel tu juga. So, dari situ lah saya tahu macam nampak lah um, yang bos saya ni memang jenis suka minum rupanya uh, sama dengan kawan-kawan yang lain tapi saya saya buat biasa je lah kan. So, kita ni walaupun orang kata besar dekat KL tapi saya memang satu kali pertama lah saya masuk bar. Saya pun tak sangka saya akan masuk tempat macam tu kan. Dari situ lah bos saya tahu bos saya jenis macam mana. Walaupun orang kata je dia sama agama dengan saya tapi rupanya benda macam tu pun je dia terlibat jugalah. Ha, dia pun minum juga. Saya ni first time saya duduk je dengan kawan saya. Nasib baik ada kawan saya seorang lagi tu. Adalah kawan saya buat tak saya sangatlah awkward duduk dalam tu. Okey walaupun space tu sangat kecil je kita-kita orang je tapi still rasa macam duduk punya yang asing lah untuk saya. Saya tak pernah lah. Ha, kat situ pun saya nasib baik ada air cook. Saya minum lah air Poh, saya je ada datang kat meja. Uh, dia offer. Dia offer. Saya tak tahu mungkin time tu dia tengah mabuk kot. Kata, Mira nak try. Saya giling je lah. So, saya fikir mungkin dia tengah mabuk. Dia tak sedar apa yang dia buat tu. So, saya tak berani nak usik lah. Saya giling je lah. Kawan saya pun nasib baik dia tak join. Okay, dia keep teman saya sampai habis event. So, uh, malam tu lah. Uh, memang dah penat sangat ni. Saya dah tak nak fikir, saya duduk je lah. Ikut je lah apa member ajak ke mana kan. So, malam tu uh, dah habis uh, sampai pukul 2 pagi juga saya agak lah. Baru-baru balik. Memang dengan letihnya, dengan muka memang dah tak tahu macam mana. Macam belacan kan. Uh, so, uh, nasib baik kita orang bermalam kat atas sahaja. Uh, barang semua dah pudak dalam kereta. Tinggal nak balik bilik je. Tapi, time tu bos dia macam tak okey lah kan. So, uh, memang sepanjang event kita orang tak nampak muka bos sampai malam tu dekat dalam bar tu baru saya nampak muka bos and then kat sini yang peliknya okay? yang masuk bar tu dah pelik dah uh, tapi yang ni lebih pelik lagi. So dah uh, tengok uh, waktu saya tengok jam dekat pukul 3 pagi juga dua lebih kan. Waktu tu memang dah dah letih sangat tak boleh nak fikir. Time tu baru bos dia fikir nak balik. Then time tu tinggal nampak orang masing-masing balik. masing masing saya dengan kawan perempuan saya yang sebelah saya ni. Then my uh, kawan lelaki yang saya cakap rapat dengan bos tu so dengan bos. So bos ni lelaki tau dia je dah je memang jalan pun dah tak straight yang kawan saya yang lelaki ni Dia boleh minta saya dengan my friends untuk bawa bos saya ni balik bilik okey? so macam kita orang dah lah perempuan kan bos saya tak adalah gemuk besar tapi ialah lelaki kan dia tegap tapi dah kita dah tak fikir kan Kita fikir nak balik cepat je ni So ok lah ikut lah Sedangkan yang kawan saya lelaki ni Bilik dia sebelah bilik bos sahaja sebenarnya Ah ha, Jadi uh, Tapi tak apalah kita bawa lah bos tu. Saya pun tak tahu bos punya mabuk ke tak Tapi jemaah main jalan tak straight lah Bercakap pun macam Bubble-bubble kan So keluar pintu lift tu terbuka je My friend yang lelaki je menonong terus balik bilik Saya geram jugalah time tu kan Sebab aku tak nampak ke bos macam ni Kita ni dah lah dua orang perempuan Bos dengan beratnya dengan mulut bau busuk time tu saya takut eh, kalau tiba-tiba bos tu muntah Dan dah siapa pula nak bersihkan Okey, tapi kita orang cepatlah cepat lah usung dia bawa masuk bilik nasib baik tak jauh daripada lift lah ok Uh, kunci pintu bilik pun saya tak jumpa Saya seluk-seluk je poket bos kan Nampak saya baik ada uh, Kita orang dah letak bos uh, uh, Mula saya nak dudukkan dia dekat sofa Tapi macam dia tak boleh nak duduk betul So saya dropkan je dekat uh, tilam dia lah And then um, Kawan saya perempuan ni Tiba-tiba dia -tiba cakap aku tunggu sini jap Aku balik dulu Aku gerak Saya macam puzzle jugalah kan Dia nak tinggalkan aku kat sini buat apa kan Tapi Oh uh, tak tahulah mungkin ah uh, bos suruh tu saya terfikir sebab kita orang dah melalui hari yang panjang sangat so saya terfikir lah mungkin bos nak bagi reward kot bagi bonus ke apa kan saya pun tak tahulah macam saya boleh terfikir macam tu sebab time tu pun bos tengah mabuk saya so boleh terfikir lagi pasal reward sebab so, kita orang memang penat sangat event dua hari tu sangat meletihkan Ah uh, waktu tu dah pukul 3 pagi saya rasa saya dah tak boleh fikir straight dah saya pun macam haa ya lah ya kan je lah saya pun duduk lah orang naik saya duduk, saya tunggu apa pun saya tak tahu dan waktu tu bos dia boleh bangun, dia boleh pula bangun dia pergi beli air dia dia sempatlah tulis saya je kat tu kejap ah. saya macam dengar tak dengar tapi saya pada saya dia suruh tunggu kejap lah suruh tunggu kejap so saya lagi kuat lah perasaan saya macam mungkin bos nak bagi something kot bagi duit ke apa kan dia pun masuk bilik air so bilik air saya keluarkan je lah phone kan sebab mata time tu mengantuk sangat saya takut saya tertidur je kat situ so tak lama tu dalam so hmm, tak sampai 10 minit lama tak lama lah 10 minit macam tu saya uh, saya dengar pintu bilik itu terbuka tapi saya tak pandang lah sebab saya sibuk nak main phone kan uh, saya nak ralitkan mata saya bagi segar tiba-tiba bos berdiri depan saya dengan keadaan yang saya tak sangka saya memang tak tak pernah terfikir pun macam tu uh, dia panggil Mira, saya pun pandang, okey. Saya pandang tu, saya pandang tempat lain sebab saya pun tak sanggup nak pandang. Saya tak pernah terfikirlah bos je boleh terfikir nak keluar dengan keadaan macam tu depan saya. Then, saya cepat-cepatlah bangun sebab malulah saya kan, kan kalau tiba-tiba wife dia balik bilik ke apa kan, tiba-tiba salah faham pula. Saya nak keluar tu, Tiba-tiba uh, bos tarik tangan saya Mira tunggu sini kejap Kalau dia cakap je tak apa uh, Mira tunggu sini kejap Dia siap pegang tangan saya So saya macam Eh uh, bos okey tak ni Ah, uh, Saya tanya bos okey tak ni Dia tarik tu uh, Bukan tarik macam Nak menghalang kita pergi Dia tarik macam nak uh, Jatuhkan saya ke arah dia Saya kalau ikutkan saya nak cerita ni Saya rasa menggigil pada saya Sebab walaupun benda dah lama jadi Saya rasa macam Uh, saya rasa tak selesa sangat rasa macam meremang ke ikutkan saya tak nak cerita perkara macam ni sebab macam aib juga kan untuk kita tapi saya uh, nak nak bagi awareness lah dekat orang yang manusia macam ni ada kita sangka dia kita sangka dia lain rupanya dia je sebaliknya waktu tu saya memang terkejut sangat okey dapat bila bos keluar dari pintu bilik air tu tanpa berpakaian tu saya dah terkejut dah bila je bila saya nak keluar tu dia tarik tangan saya saya lagi terkejut saya ni ikutkan macam badan saya tak adalah uh, besar sangat tak ada kecil sangat tapi saya uh, rajin beriadah lah jadi saya agak atletik so saya boleh tarik tangan saya dengan kuat pun masih tak lepas lagi okay? genggaman bos tu lagi kuat bos cuba nak tarik saya jatuhkan saya atas tilam which is obvious benda tu memang dia tak cakap tapi benda tu obvious sebab ke. आराम जु tarik kita saya rentap tangan sendiri pun tak lepas sebab genggaman ni lebih kuat walaupun dia dalam keadaan yang yang orang kata mabuk kan saya waktu saya sangatlah takut saya berdoa lah dalam hati janganlah jadi apa-apa saya sekuat hati saya tolak dia dia tolak saya dua tiga kali ganda saya waktu tu saya dah tak fikir dah saya tak tahu mana datang kekuatan saya mana datang keberanian saya sebab selama ni saya anggap je macam bos kita rasa takut kita nak tinggi suara pun tak berani tapi kali ni saya dah tak fikir langsung so saya cakap kau jangan buat macam ni eh kau kerja ingat-ingat kau bayar aku kau boleh buat suka-suka saya terus tolak je Saya terus keluar Saya waktu tu saya menjerit Minta tolong lah Saya antara ingat tak ingat Tapi waktu tu memang mulut saya tak senyap Saya minta tolong Saya minta tolong sekuat hati saya Tapi tak ada siapa yang keluar Walaupun kawan lelaki saya tu Bilik dia sebelah bilik bos sahaja Dan kawan perempuan saya tu Saya dah tak tahu je pergi mana Saya lari Uh, dekat dobi tu Dalam keadaan menggigil takut ni Saya berhenti kejap saya menyorok Sebab saya dengar macam pintu bilik bos tu terkuat kan Kita dengar kan pintu bilik hotel tu tutup kuat macam mana kan So waktu tu, tu saya takut Macam mana pula bos ni boleh keluar Dia kan mabuk kan Saya takut kalau dia kejar saya Tarik saya balik Saya menyorok Saya tak tahu sampai bila Waktu tu saya rasa dah dekat pukul 4 pagi Sebab saya menyorok memang lama Lepas tu fikir sampai bila pula dekat sini saya nak duduk Saya terus masuk bilik saya saya terus tutup pintu. Waktu tu phone saya dekat mana pun saya dah tak ingat. Lepas masuk dalam bilik tu saya terus kunci pintu bilik. Saya saya terfikir juga phone saya dekat mana saya nak bagi tahu semua orang kalau boleh. Tapi saya fikir juga saya malu sebenarnya kalau orang tahu sebab perkara tu macam adakah mereka akan percaya apa saya cakap waktu tu dah masa yang sama saya bersyukur sangat dekat Tuhan tak ada apa-apa benda buruk yang terjadi memang waktu tu saya keluarkan kekuatan saya seratus peratus untuk lari dari bilik tu keesokan hari tu saya ikutkan kau boleh saya nak cuti nak ambil cuti je sebab saya masih terkejut dengan apa yang terjadi dengan penat tak hilang tapi sebab benda ni dah melibatkan maruah saya saya rasa macam something kalau saya buat diam je sebab saya nak kawan-kawan saya tinggal saya situ dia tahu apa yang jadi jadi orang pertama saya beritahu tahu kawan saya yang lelaki ni tapi responnya sangat-sangat mengejutkan saya dia tak tanya sepatah apa pun tentang apa yang jadi kat saya saya okey ke tak dia just ha ha macam tu je ha dia, dia, dia macam nak menidakkan apa yang terjadi tapi dia tak cakap apa-apa so So next saya bagi tahu kawan, kawan saya perempuan seorang lagi ni Pun sama reaksi yang sama Memang saya sangat terkejut sangat tak sangka Sebab saya fikir orang kawan saya selama ni tapi lepas daripada saya cerita tu orang makin berjauhkan diri saya diorang makin dekatkan lagi diri diorang dengan bos macam seolah-olah situasinya saya yang salah jadi saya nak bagi tahu kawan lain saya dah fikir banyak kali sebab terang-terang terang-terang diorang semua akan pihak pada bos sedangkan apa yang terjadi tu bukan saya reka-reka memang betul-betul terjadi dan bukan salah saya saya langsung tak berniat ke apa. Saya terfikir juga macam mana kalau wife dia tahu, adakah wife dia akan salahkan saya juga. So, untuk beberapa hari itu, saya uh, saya ke pejabat macam biasa. Saya tengok semua orang buat benda tu macam tak terjadi langsung. Dan saya tak nampak peluang untuk saya tegakkan diri saya. Saya rasa something wrong sangat kalau saya masih lagi ke pejabat melihat muka dia orang, melihat muka bos, tengok muka kawan lelaki saya tu, saya rasa macam <tuk> saya kena tikam dia belakang. Saya <tuk> Tak sangka sangat benda terjadi. Seolah-olah saya diperangkap. Dan seolah-olah perkara ni macam dah biasa. Jadi uh, untuk dalam 2-3 minggu tu perkara ni senyap je. Tak ada apa-apa tindakan pun. Tak ada seorang pun uh, rakan ofis saya tanya, Mira kau okey ke? Mira betul ke apa yang jadi? Tak ada seorang pun yang tanya. Satu orang pun tak ada yang tanya. Macam seolah-olah tak ada apa-apa yang terjadi. Jadi saya cakap, kat diri saya ni tak boleh ni maruah kau lagi lama kau kat sini lagi mental kau saya terus hantar notis tanpa sebab 24 hours berhenti walaupun uh, semalam tu saya okey je datang kerja esok saya terus letak surat dan tak ada seorang pun yang cuba stop saya daripada berhenti jadi saya dah berhenti sekarang ni dah lebih 2 tahun dah saya tinggalkan company tu saya memang tak nak ambil tahu langsung uh, lepas saya berhenti tu dalam masa dalam pada saya rasa lega lega lah saya dah tak panah lagi muka-muka orang yang saya benci saya juga rasa kecewa sebenarnya saya tak boleh move on dari eh, perasaan kecewa saya sebab saya percaya sangat dengan office mate saya yang mana saya anggap macam family rupanya bila jadi perkara macam ni seorang pun tak ada yang menyebelahi saya tak ada seorang pun ambil tahu cuba nak cuba nak tanya saya betul ke apa yang jadi ni diorang semua buat diam ok so saya dah tak nak ambil tahu aa uh, tapi uh, dalam masa beberapa bulan belakang ni Ada uh, member saya contact balik Dia cakap lepas saya berhenti tu memang ada Terus ada orang replace My best friend, yang girl ni Dia replace tempat saya, position saya tu uh, Which is naik pangkat lah untuk dia okay, Bagus lah untuk dia Okay, sebab macam mana pun company kena jalan juga sebab saya tinggalkan 24 jam berhenti memang dia orang tak sempat nak check replacement kau pun saya tak nak ambil tahu lah Okay, so niat kawan saya ni dia hubungi saya lain pula rupanya selepas 2 tahun baru je kontak saya dia cerita dia cakap uh, memang sebelum ni kalau ada event besar macam tu bos akan panggil call girl so saya terkejut lah so sebenarnya macam saya ni memang dah diperangkap lah sebenarnya dia orang ada plan tu yang sepatutnya kogel yang datang saya yang replace macam tu memang saya sangat-sangat marah Mira rupanya dia dalam dalam pada setahun saya dah bekerja dia orang, dia orang pandang Mira ni macam boleh dibuat macam tu lagi saya marah kawan saya tu je datang dia cerita kat saya dia nak saya kontak balik hotel tu untuk dapatkan rakaman CCTV yang mana saya berlari waktu tu keluar daripada bilik bos dalam ketakutan saya menjerit-jerit minta tolong tu diorang nak saya dapatkan balik rakaman tu untuk apa? untuk diorang gunakan untuk kenakan bos sebabnya diorang ada isu dengan bos yang buatkan kawan saya ni kontak saya balik so saya ni memang betul-betul dianggap sebagai alat sahajalah saya memang sangat marah saya cakap saya tak nak ambil tahu and then my friends dia cakap tak apa macam ni uh, kau dapatkan balik recording tu dan nanti orang akan fight benda kat mahkamah rumah ha, dapat RM30,000 kau dapat RM10,000 RM10,000 je weh dia, orang tak tahu betapa saya rasa lagi lah dipergunakan waktu tu lagi diperalatkan apa yang jadi selama ni dia nilaikan saya dengan harga RM10,000 sangat-sangat tak make sense so saya dah end of conversation cakap, no, saya, aku tak nak terlibat lagi dah ok saya sebab cakap uh, after 2 years, korang just datang bukan untuk tanya khabar aku aku Pendam sorang-sorang. And now, kau just datang just nak jadikan aku alat lagi. So, no. That's it. Uh, jadi, daripada pengalaman yang Mira share ni, Mira just nak uh, korang yang kat luar sana, walaupun korang susah cari kerja, susah nak cari. Nak cari environment, situasi kerja yang korang suka tu. Tapi, nombor satu jangan sampai gadaikan maruah. Apa? apa pun jadi, berapa banyak pun awak dibayar untuk pekerjaan tu, kalau itu bukan job scope awak, eh, itu melibatkan maruah, no. Sebab maruah awak tak ada nilainya. RM10,000 ke, RM20,000 ke, RM30,000 ke, orang offer naik pangkat ke, no. Your maruah is priority sebab tak ada gantinya. Awak je yang bertanggungjawab untuk jaga maruah awak. Orang lain tak ada Tak ada fikir macam tu And next Untuk bos-bos Awak walaupun Awak ada kuasa Duit banyak Itu tak bermakna Awak boleh Buat sesuka hati Ada awak punya pekerja Walaupun pekerja awak tu Muda ke Junior Budak lagi ke Ataupun Walaupun memang awak Dia Dia dibayar untuk Boleh dibuat buat sesuka hati apa job scope semua boleh bagi kat dia tak bermaksud awak boleh perlakukan dia sesuka hati apabila dia melibatkan maruah untuk puaskan nafsu awak